Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera guys Hopefully korang selamat dekat rumah Tak ada masalah kesihatan uh, Mungkin insyaAllah uh, Kita semua akan keluar daripada Covid punya pandemik ni Dalam satu jangka masa yang terdekat lah So Hari ni aku nak share dengan korang Aku nak share aku punya opinion lah Ini pun opinion back story dia Cerita dia lepas aku tengok video YouTube oleh Muaz Malik Dia bagi tahu dia punya title dia memang Bait aku lah untuk klik dan tengok lah Muaz Malik ni adalah seorang tech reviewer uh, Dekat YouTube Aku memang layan dekat YouTube ni So video dia up Dia tulis uh, Maafkan aku lebih kurang lah Macam tu lah tajuk dia dan uh, aku dapati benda ni lah dia dalam video tu dia dia sangat down dia cerita dia stress dengan family dia dengan dia kepunya kerisauan dekat wife dengan anak-anak dia berkenaan dengan COVID-19 ni lah uh, dan dia cakap dah berbulan-bulan dia duduk kat rumah uh, anak dia pun uh, stres dia pun stres uh, tak dapat kerja Tak dapat keluar rumah So dengan keluarga-keluarga terdekat pun Ada kena covid Ada yang dah meninggal Kawan-kawan Ada family diorang pun dah meninggal Dengan kes covid Yang melambak dekat dalam Malaysia ni I do feel you guys sebab kawan-kawan aku pun ada Mak meninggal, pakcik meninggal, bapak meninggal Dan benda ni kita susah nak jangka Tapi Ingat ya guys, dalam sesuatu isu tu kita jangan melenting dan kita ni sebagai orang yang terpelajar, kita kena analisa dulu kenapa benda ni berlaku. Now, kita tengok statistik COVID. Aku bukan nak jadi palatah ini, aku just aku punya opinion. Kita tengok statistik COVID-19. Sekarang ni kita tengok kes makin hari makin meningkat. Tapi kita kena ingat dan kita jangan stres berkenaan dengan kes COVID yang meningkat saban hari ni. Apa yang kita kena Uh, sedia maklum covid ni dia ada 5 stage lah mengikut data dan statistik uh, kajian pun telah dikeluarkan sesiapa yang dapat dos kedua untuk vaksin mereka ni akan dapat covid juga bukan bermaksud dia immune 100% uh, tapi once kalau dia orang dapat covid ni dia orang paling tinggi pun dia orang boleh pergi stage 2 lah stage pertama uh, dia kena covid tapi tak ada simptom stage kedua dia kena covid dan dia ada simptom Uh, insyaAllah uh, orang yang dah kena dua dos uh, vaksinasi ni dia tidak akan terkena uh, stage 3 dan ke atas Maksudnya dia punya simptom tu tidaklah severe Dan boleh membu membuat maut Tapi pada orang yang tidak divaksinasi ni Kerisauannya adalah Imunisasi badan ni mungkin tak dapat Untuk menangkis virus tu Dan membawakan dia orang daripada Stage 1 pergi ke stage 5 dan boleh membawa mau lah so kita tengok daripada sudut macam tu lah selain daripada tu ada 4 lagi soalan masuk tadi tu ada 5 persoalan lah aku boleh bawa kat korang ni untuk kita bawa kita punya pandangan ni kalikan sementara ke satu sudut yang berbeza tadi yang pertama pasal stage berapa kan yang nombor 2 kita tengok orang yang masuk hospital tu dia orang ni dah pernah kena suntik belum kena suntik kalau dah pernah kena suntik berapa dos yang dia orang dah kena Ha, nombor tiga kita tengok kategori umur pula Dan kita dapat tahu dekat dalam Malaysia ni Orang yang dah disuntik vaksin ni Kebanyakannya adalah orang dewasa Ah, ha, Kita kena faham benda ni Let's say, buat masa sekarang ni Tiada kajian yang efektif menunjukkan a, vaksinasi ni Berkesan seperti mana yang kita sedia maklum Vaksin ni buat masa sekarang ni hanya berkesan untuk orang dewasa sahaja Maksudnya untuk orang 18 tahun ke atas Tiada vaksinasi yang khusus untuk kanak-kanak uh, Kajian masih lagi diteruskan Harap-harap kita masih lagi boleh bersabar Dan selain daripada kita tengok kategori umur juga Kita tengok tahap pelajaran mereka macam mana tak kisah eh I'm not talking about Ada SPM saja ke Ada degree saja ke Ada diploma saja ke Ada master ataupun PhD tak, tak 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 Pendidikan ni Kita boleh kategorikan Tak kisah pendidikan apa Pendidikan pondok ke Pendidikan macam mana ni Kita kena tengok Dia punya tahap perkembangan IQ dia Sejauh mana dia boleh menerima Pendapat orang lain Dan sejauh mana dia boleh Menangkis pendapat orang lain Berdasarkan fakta Dan apa, pengetahuan dia sendiri Di sini kita tengok Perkembangan minda seseorang tu Untuk menerima Bahawa vaksin ni adalah salah satu wadah salah satu cara untuk kita mengekang COVID-19 ni kita tengok tahap pelajaran mereka dan juga kita kena tengok juga tahap pelajaran ahli keluarga diorang Uh, so ada 5 item lah Aku recap balik uh, Kebanyakan stage berapa Yang masuk hospital ni Yang kedua Berapa dos vaksin Yang diorang dah ambil Nombor 3 Kategori umur Yang masuk hospital ni uh, Disebabkan covid ni uh, Umur diorang macam mana Dan tahap pelajaran diorang Dan tahap pelajaran Ahli keluarga diorang Moga-moga Bila kita dapat Data berkenaan ni Ada timbul Satu persepsi baru Point of view Yang berbeza Yang membolehkan Moral korang tu naik uh, Infected cases Masih menaik Tapi kita kena tengok Tahap orang yang kena Covid tu sejauh mana berapa ramai stage 1, berapa ramai stage 2 dan seterusnya. Mungkin data-data ni boleh membantu sedikit sebanyak untuk mengurangkan stres korang di kala pandemik COVID-19 ni. Hopefully itu saja. Jangan lupa follow page Gafak Nami dan dari saya kalau korang ada perbezaan pendapat dengan aku jangan risau. Korang boleh buat video macam aku buat sekarang ni dan tag aku. Jangan lupa tag aku. Uh, Lesa kalau korang ada komen yang bernas Cadangan yang boleh aku guna Ataupun untuk masa hadapan nanti Boleh komen kat ruangan di bawah Itu saja. Bye Gafak Nami signing off guys